Pemain sayap pasukan kebangsaan Arif Aiman Hanapi dan juga Endrick Dos Santos sah tidak akan meneruskan cabaran bersama skuad kebangsaan. Menerusi satu kenyataan oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, kedua-dua pemain ini terpaksa digugurkan selepas disahkan mengalami kecederaan. Hasil daripada ujian yang dijalankan menyaksikan mereka tidak dapat meneruskan cabaran termasuklah aksi menentang Hong Kong 28 Mac nanti. Oleh yang demikian, pegawai perubatan FAM bersetuju untuk Arif Aiman dan Endrick Dos Santos digugurkan dari kem latihan pusat ini supaya mereka dapat kembali pada tahap kesihatan terbaik selepas ini. Cabaran pasukan kebangsaan bagaimanapun akan diteruskan oleh baki 25 orang pemain lagi bagi aksi berikutnya. Sebelum ini, Malaysia tanpa khidmat Arif bagaimanapun berjaya mencatatkan kemenangan 1-0 hasil jaringan Ahyar Rashid dengan Endrick memainkan peranan utama selaku perancang tengah pasukan. Jangan lupa untuk subscribe, like, share dan komen. Semoga kita berjumpa lagi.